Hi semua, welcome back to my channel Izwa.my. Suara still sexy, still ada batuk sikit-sikit lagi. Izwa belum baik sepenuhnya. Hopefully semua ni akan hilang tak lama lagi. So hari ni Izwa nak make up. Izwa tak pernah buat, tapi Izwa nak try hari ni lah dengan korang. Smoky Halo Eyes. So I've done my foundation, contour, dah letak bedak, dah buat kening. So kita tinggal buat mata je. So let's try. Hopefully jadi. So okay, as usual, Izwa akan buat macam smoky, brown smoky macam tu. And Izwa akan gunakan lagi Anas. Nak tengok sejauh mana Paradise Palette ni boleh bagi kita different look every day. So Izwa akan ambil warna rabuk sikit. Dah comot dah pun palette ni. Izwa nak guna warna apa ya? Ultraviolet. Okay, Izwa nak try warna dark. So warna ni nama dia ialah Cosmos. Dia bukan hitam, bukan hitam black-black tu. Dia nampak macam hitam tapi dia bukan black-black tu. Dia macam very very dark grey. So dia akan ada efek black lah. So hari ni Izwa nak share dengan korang. No, kita pakai macam ni. The first, very very first step. Okay, before Izwa letak warna Cosmos ni tadi, Izwa letak dulu warna 5661 untuk base dia. Mula letak warna ni, lepas tu baru bubur warna ni. Okay, jadi dia akan jadi macam ni. So bagi korang yang belum download e-book yang Izwa tulis tentang macam mana cara untuk identify bentuk mata dan cara-cara untuk make up mata mengikut bentuk mata anda. Okay, siapa yang belum download tu, korang boleh pergi ke www.izwa.my, www.izwa.my, and then korang dekat situ ada satu box, korang boleh enter your name, enter your email, and then click download. Lepas tu korang boleh terus akan dapat access ke e-book tersebut. So dia akan membantu korang lah macam mana nak make up yang bersesuaian dengan mata, supaya mata tu tak nampak awkward. Sebab different mata dia akan memerlukan different eye makeup technique. So kalau korang download buku tu, dia akan membantu sangat-sangat lah korang macam mana nak apa ni, makeup mata lah. So 2020 ni bila semua orang dah terbang-terbang, kereta terbang, buku terbang, semua-semua yang terbang, mata kita pun mestilah kena sejajar dengan teknologi terbang-terbang ni bagi nampak on point all the time. Okay, bila korang dah puas hati dengan first base eyeshadow, dia bentuk dia membulat tau. Dia tak naik macam tu, dia membulat. Okay, sekarang benda yang Izwa selalu ngeri ialah kita cut crease. Ngeri tu maksud Izwa macam takutnya nak buat benda macam kena extra careful kan, baru jadi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dia bila cut crease tu, kita cut yang tengah aje. Okay, untuk hooded eyes, buka dulu mata. Sebab kalau hooded eye, dia kena extra sikit ke atas bila kita cut crease tu. Macam tu. So, bila kita buka mata, boleh nampak. Kalau kita ngam-ngam dekat bahagian lipatan ni kan, bila buka mata, dia dah hilang. So, macam penat je. Okay. Okay, bila kita dah cut the crease, Izwa akan set the concealer on the crease. Yes. Guna ni. Warna ni. Just tap that. Macam tu. Okay, lepas tu Izwa gunakan warna ni, Star is Blind. Dekat bahagian tengah-tengah je. So dia punya efek dia macam cermin berkilat dia. Dah siap tu, Izwa akan top up dengan warna Mars ya. Kita bubuh kat belah tepi. Macam ni.
So berbual kat belah sini. Lepas tu kita akan ambil warna 5661 again. Bubuh lagi satu lagi kat sini. Macam tu. Lepas tu Izo akan blend lagi dengan warna Cosmos ni. Okay, blend dekat bahagian yang paling luar. Okay, buat sampai korang puas hati. So dia nampak layer. Okay, blend sampai korang puas hati. Bila dah blend, Izo akan kemaskan keliling warna hitam ni. Mix lah dengan sikit 5661. And then Izo akan mix sikit dengan Milky Way supaya dia punya edge dia nampak soft. Macam ni. Okay, melepas tu Izo akan letak warna 5661 ni. And this one, buka bawah mata. Okay, blend like look supaya dia nampak apa ni, balance dengan yang atas. And then dekat belah hujung dia, pakai balik warna Cosmos. Buka sikit kat sini. Kalau nak nampak dramatik lagi, ambil flat brush and then spray sikit dengan setting spray. Macam tu. So ambil balik warna Star is Blind ni, bubur dekat tip of the brush and then bubur dekat sini, kat tengah-tengah ni. Okay, so letak setting spray supaya bila kita bubur eyeshadow yang warna glitter ni, dia akan dia akan terletak cantik. Dia tak comot-comot, dia tak pergi ke tepi, ke kanan, ke kiri. Right in the middle. For dekat belah dalam, inner corner of the eyes, Izo akan gunakan warna Mars. Mars ni, buka belah dalam. Okay, eyeshadow dah siap. So sekarang kita ambil Anas liquid eyeliner. Okay, kita pakai kat atas. Tapi jangan buat ni, just bulat macam tu je. Mascara Ultra Madness. Yang orang panggil mascara Cipta sebab Cipta dia ikon untuk mascara ni, the official ambassador. Zigzag-zigzag macam ni. Guna eyeliner warna putih untuk waterline kat bawah ni. Eyelashes dah siap. Okay, sekarang mata dah siap. Izo akan touch up sikit kita punya. Oh, tada. Ni ha, apa nama dia? Concealer, under eye concealer. Contour. Okay, kalau nak ratakan contour ni senang je. Sebab korang takut dia nampak macam line tu kan, bubur ni. Bedak, loose powder ke, compact powder ke, any powder. Bubur kat sini. And then, ambil brush. Brush it off. Nampak? Nampak better terus kan?
Cantik tak mata kita? Okay, lepas tu yang biasa Izwa akan gunakan sorry, sakit tekak. Peach please, give me a peach please. Blusher. Buka sini. Comel kan blusher ni. Lepas tu kita gunakan Anas highlighter. Sebab dia highlighter, dia dah cukup bersinar. Sunkissed. Okay, dalam dia warna macam ni. So kalau setakat Asian skin macam kita ni, match sangat dengan warna ni. Dia memang ada satu warna je, tapi I think one highlighter for all skin. Okay, now sebab mata dah smoky sangat, so Izwa akan gunakan lipstick, velvet lipstick, Lela Manja. So dia ada dua, mak kau. Satu, yang ni Kencana Dewi. Warna dia agak pinkish sikit. Yang ni Kencana Dewi. Okay, ini daripada Anas lah. And then yang ni ialah Lela Manja, LM Lela Manja. So warna dia pun manja lah sikit macam si Lela tu. No, I mean warna dia agak peachy sikit. So sebab mata tu dah heavy, Izwa akan gunakan lipstick Lela Manja nak bagi dia nampak pucat. No, maksudnya nak bagi nampak nude. Okay, dah siap dah kita punya Hello Smoky Eyes. Cantik tak? Okay, so tell me what do you think about this makeup. Bagi tahu Izwa apa pendapat korang dengan makeup ni, comment down below. And then kalau korang suka video ni, please like and subscribe. Terima kasih banyak kerana menonton video ni sampai habis. And then Izwa juga sangat-sangat berbesar hati untuk berkomunikasi dengan you all, untuk connected to you all, menerusi Facebook dan juga Instagram izwa.my. Follow and subscribe. Follow. And then please say hello, please DM me. Let's talk about makeup. So Izwa memang sangat sukakan makeup. Jadi kalau ada yang sudi nak bercerita tentang makeup tu, memang Izwa sangat-sangat happy lah, sangat-sangat appreciate. So thank you guys so much for watching. Jumpa lagi korang di video akan datang. Bye-bye.